Eh, kita pergi jual sekerak. Lepas tu temu dengan orang bujek pak jual sekerak. Kita misal gitulah. Ah, temu dengan orang bujek pak jual sekerak tu kok nampak duk belecu merah, lepas tu lecu pun nampak duk lilih dah. Dia muka peluh dah. Hei, kita tengok orang segera tengok weh. Nah, awak segera tengok weh perempuan ni. Ah, kita klik bangat-bangat, klik giwak hak kita rumah. Tak sedap main kot tu. Ya kalau main kot tu tu setel mari pula so lagi. Setel mai acak lek belakang, ha tu jadi muka lain. Napa nak pergi kot tu temen. Hanya kita klik bangat-bangat sudah kira duit ke sekerak pun sudah siap, ha klik pergi rumah buat kerja dengan hak kita. Tapi nak molek mandi dululah. Deh, mau mandi dulu siap. Bawa ni lepas dah ni ke. Deh, jadi main pesa macam-macam itu tak boleh. Biskat tu. Ah, bi situ. Tu makna ke yang kecengang. Dia baca gitu. Yang kecengang akan dia tu usurahnya yakni perempuan hak yang elok rupa bila kita tengok pada dia tu terjatuh dalam hati dia tu rindu dan gila ke dia. Ha, pada ketika tu jangan kita duk belik kotu lagi, hanya kita putar klik bangat-bangat. Klik di waktu kerja dengan hak kita rumah. Ya deh. Ah hok ni tak ada ke apa ya dah lah. Oh. Klik gitu kita kosak hok tu. Eh pakai kerak. Ha. Nah, tak ada pasar tu, tak ada pasar deh. Pakai kerak sekat tu sudahlah. Hok kita ada dah. Allah, dalam cerita Isra Mikraj deh. Dia royak deh. Jadi Nabi tengok pada malam tu gapo yang kata? Satu laki-laki duk makan daging hok busuk. Walhal dalam puyuk sepuyuk duk dak pe dia tu daging gula masak molek. Tak itu dalam cerita Isra Mikraj dah. Ha. Tapi taknya makan weh. Taknya makan hok tu, nya tinggal makan hok tu, gidak makan halai puyuk hok basi hok belendeh. Lepas tu basi belendai tak apa lagi, busuk pula dah sah lagi. Ada makan hak tu, buak tu baik ahli belenjo nak telai kau tak lepas. Tapi dok kacau makan hak tu. Nabi tanya, ya Jibril, man haza? Siapa ni lagu ni? Oh, Jibril jawab kata, ni lah sebahagian daripada perbandingan bagi umat engkau, hei Muhammad. Apa-apa ya jadi gitu ya Jibril. Ha, jadi demon ini ya ada perpuai hak halal bagi dia. Tetapi dia tak guna hak perpuai hak halal untuk dia, dia pergi guna perpuai hak haram atas dia. Ha, itu balasan dia. Dan cerita Isra Mikraj dah. Lepas tu dia tanya kata, pada ketika kita klik wak hak kita tu, kita kosak hak tu boleh ke tak? Nampak kuih comel sikit benda. Oh, kuih comel sikit. Itu dia. Pakai kita kerak sekat tu lah. Kita kerak sekat tu. Oh, nu tak ada kena mengena lah. Pakai mati pukul sekat tu.